Sidang media diadakan pada hari ini kerana kita telah dapat maklumat daripada Registrar of Societies bahawa permohonan pejuang untuk didaftarkan sudah ditolak. Sekian lama kita telah usaha, kita telah cuba patuh segala kepada segala arahan undang-undang, aturan peraturan untuk mendaftar parti kita, tetapi parti pendaftaran ini ditolak. Jadi keadaan sekarang ni saya ingin jemput apa nama setiausaha kita menjelaskan apa yang berlaku. Jadi sebenarnya dalam kes ini kita telah berusaha untuk mendapatkan jawapan dan apabila pihak peguam telah pun submit apa semakan kehakiman, kita dimaklumkan bahawa affidavit reply daripada pihak mereka pun tidak dibuat dan akhirnya ditetapkan kes itu pada hari ini 7/1 dan kita mendapat email semalam jam 5.50 petang mengatakan bahawa permohonan kita ditolak. Jadi kes di mahkamah ini menjadi academic exercise dan ia tidak dijalankan pun kerana mereka pada on the eve of apa sepatutnya mahkamah mengadakan ini, jadi mereka telah membuat keputusan untuk menolak dan dengan memberikan sebab mengatakan bahawa permohonan kita ini tidak teratur selaras dengan peruntukan jadual 1 dan ditolak berdasarkan peruntukan Seksyen 73E Akta 335. Kita telah menyemak ya berdasarkan jadual 1 Akta Pertubuhan dan kita berpandangan bahawa kita telah penuhi semua syarat yang telah pun ditetapkan dalam jadual 1 tersebut. Bahkan kita telah bersemuka dengan pihak ROS dan mereka sendiri telah mencadangkan beberapa perubahan dalam perlembagaan kita of which kita ikut dan kita buat perubahan tersebut dan kita resubmit kepada mereka. Tapi ini adalah keputusan yang kita dapat daripada pihak ROS. Itu sedikit penelitian terhadap permohonan yang telah kita berikan kepada pihak ROS. Terima kasih. Saya nak jelaskan di sini bahawa setiausaha Dato' Amin kerap berjumpa dengan Rose dan kali terakhir berjumpa dengan Rose telah beritahu secara lisan bahawa semuanya okey dan boleh dilulus, tetapi Rose akan rujuk permohonan ini kepada menteri. Mengikut undang-undang, Rose berhak membuat keputusan sama ada menolak ataupun mendaftar. Tetapi Rose berkata walaupun semuanya baik, tetapi dia kena rujuk kepada menteri. Jadi ini bermakna bahawa daripada proses administration sudah jadi perkara politikal. Pasal dia melebihi peruntukan aturan-peraturan dan undang-undang. Kenapa perlu rujuk kepada menteri itu bukanlah diwajibkan mengikut undang-undang. Dan sekarang ini setelah kita pergi ke mahkamah, maka mereka membuat keputusan dan keputusan ini tentulah keputusan daripada menteri. Kerana sebelum ini Ross berkata tak ada apa-apa masalah dan kita semak pun tak ada apa-apa masalah. Tapi hari ini diberi alasan kononnya kita tidak memenuhi berbagai syarat dan permohonan kita ditolak. Itulah keadaan sekarang. Itu kita akan buat. Kita selalu ikut undang-undang. We follow the law. We believe in the rule of law. So kita akan ikut. Bila akan submit? Ya, kita ini cepat mungkin besok